Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Abang Jersey anda sekali lagi, Jeff Karim. So untuk episod kali ni aku nak tunjuk perbezaan jersey player issue untuk musim 2006-2007 Chelsea away kit. Yang ni ialah player issue, yang ni ialah replika. Okay, jom kita tengok perbezaan di antara player issue dengan replika. Okay, perbezaan yang pertama seperti biasa, untuk player issue dia menggunakan teknologi 4Motion. So semua pasukan yang ditaja oleh Adidas pada tahun ni disupplykan dengan jersey teknologi 4Motion, manakala untuk replika yang jual di kedai-kedai dan butik-butik yang menggunakan teknologi Adidas Climacool. So ni perbezaan dia lah. So dari segi jahitan untuk Club Crest dengan logo Adidas ni sama juga, ada sulam. Logo Adidas sulam, Crest Chelsea sulam untuk play issue ni. Manakala untuk replika pun samalah, dia logo Adidas sulam, Crest Chelsea pun sulam. So dari jauh memang tak nampak sangatlah perbezaan untuk kit 2006-2007 third ni, lebih kurang sama. Bahagian lain pun nampak tak banyak beza, sleeve dia pun sama. So ni dua-dua ni long sleeve replika dengan play issue. So yang replika ni pun jenis jahit, dia punya stripe. Play issue ni pun jenis jahit. Okay, so untuk play issue ni, ni label tag dia, boleh tengok. So macam biasa dia ada tulis CFCA JJSY ni jersey lah, PL belakang tu player lah, untuk player. So ni untuk away 2006-2007. Okay, nampak eh. So manakala untuk replika, bukan baju yang brand new with tag, so tak boleh nak tunjuk lah tag dia. So di bahagian depan replika, di bahagian belakang, ni bahagian belakang replika, ni bahagian belakang play issue 4Motion. Okay, so jumpa lagi pada topik akan datang. Terima kasih kerana menonton konten aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goodbye.